Selamat petang bos. Toyota Innova 2.0 Auto Spec G tahun 2013. Kereta masih cantik. Cat baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok-tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik.